31 warga asing ditahan atas pelbagai kesalahan dalam operasi di tiga lokasi sekitar ibu kota malam tadi. Operasi yang bermula pada pukul 9.30 hingga 11 malam itu melibatkan seramai 42 anggota Jabatan Immigration dibantu 4 petugas Jabatan Pendaftaran Negara. Dua orang daripada negara Indonesia melibatkan dua orang lelaki dan juga dua orang perempuan. Jumlahnya 4 orang. Dan seronoknya daripada Bangladesh melibatkan 8 orang lelaki, ya. Tiada perempuan, ya. Yang ketiga daripada India juga hanya lelaki, kita menahan 6 orang. Daripada Pakistan 4 orang lelaki. Daripada Nepal 4 orang lelaki. Daripada Filipina 3 orang lelaki. Daripada Afghanistan seorang lelaki dan daripada Syria seorang lelaki, ya. Ingin dimaklumkan bahawa Kuala Lumpur bukan suatu yang kawasan yang kondusif dan selesa, ya, untuk mana-mana pihak yang melindungi atau menggajikan parti. Kes disiasat mengikut Seksyen 15-1C Akta Immigration 1963 dan 39B Peraturan-Peraturan Immigration 1963.